Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati, yang mohormat Tan Sri Datuk Sri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, Presiden PAS. Yang mohormat Datuk Ustaz Haji Tuan Ibrahim Tuan Man, Timbalan Presiden PAS. Yang amat berhormat Datuk Panglima Perang Ustaz Haji Muhammad Nasiruddin bin Haji Daud, Ahli Jawatan Kuasa PAS. Yang berhormat Datuk Ustaz Haji Idris. Yang berhormat Datuk Dr. Muhammad Radhi. Yang berhormat Senator Tuan Guru Datuk Haji Hussein bin Awang. Tan Sri Datuk Sri Panglima Haji Anwar bin Haji Musa. Yang berhormat Datuk Razali bin Idris. Dan yang berusaha calon PAS, calon Parti Perikatan Nasional P40 ke Maman. Yang berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri bin Mukhtar. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin peringat diri kita, iaitu sementara kita mengadakan kempen pilihan raya kecil, kita tak boleh lupa tentang penderitaan orang-orang Palestin, khususnya di Gaza dan di Tebing Barat, yang sedang dibunuh oleh puak Israel. Kejahatan Israel ini tidak boleh diukur. Mereka seperti binatang membunuh orang sampai 20 ribu orang dengan disaksikan oleh seluruh dunia. Tetapi apa sahaja, apa pun tak dapat dilakukan. Ya, memang pun pihak Hamas menyerang dan telah tawan beberapa orang Israel. Sebabnya ialah supaya Israel membebaskan tahanan-tahanan Palestin sebanyak lebih 5,000 orang tanpa dibicara, tanpa diadili, dimasuk dalam tahanan, termasuk budak-budak umur belasan tahun. Kalau tidak dengan kerana Hamas menyerang dan menawan beberapa orang daripada Israel, pertukaran yang sedang berlaku tidak akan dilakukan. Sebab itu, supaya dapat melepaskan ramai orang Palestin yang telah ditawan dan ditahan, masuk dalam tahanan oleh Israel, sekarang ini sebahagian daripada mereka dapat dibebaskan. Kerana kalau tak bebas, maka orang mereka yang ada dalam tahanan Hamas akan tidak juga akan dibebas. Serangan Hamas bukanlah satu perbuatan teroris, pengganas. Hamas bukan pengganas. Hamas sedang berusaha mendapat balik negara mereka yang telah dirampas oleh kuasa Barat untuk memberi kepada Israel. Kita semua kecam Israel kerana mereka lah yang sebenarnya pengganas. Tetapi entah macam mana, kita dapati kepimpinan negara kita ini tidak pernah sebut Israel. Bercakap berkenaan dengan teroris, berkenaan dengan pengganas, tetapi tidak sebut bahawa yang menjadi pengganas yang terbesar ialah
orang Israel. Entah kenapa pemimpin kita ini tak berani sebut Israel, mungkin kerana dianya ada sikit-sikit hubungan dengan mereka. Mereka membuat tuduhan. Kononnya ada organisasi di Malaysia ini yang kutip duit untuk bantu Hamas, tetapi duit itu kononnya diselewengkan. Oleh kerana itu, pihak kerajaan orang ini, kerajaan pimpinan Anwar ini, sudah ada tahanan dan memeriksa, menyelidik sama ada benar ataupun tidak tuduhan bahawa wang yang dikutip ini dimasuk dalam poket mereka kononnya. Tetapi yang anehnya ialah kerajaan membekukan wang untuk orang Palestin sebanyak berpuluh juta ringgit yang dikutip untuk dihantar kepada Palestin, tetapi dibekukan oleh kerajaan. Ini bermakna bahawa yang menghalang bantuan kepada Israel, kepada Palestin, ialah kerajaan kita sendiri. Kerana mereka tidak benar wang yang dikutip itu disampaikan kepada orang-orang Palestin. Inilah yang dilihat oleh semua negara. Kerajaan kita waktu ini tak ingin kecam Israel dan mereka menghalang bantuan kepada Palestin untuk disampaikan kepada orang-orang Palestin yang semua menderita tekanan oleh pihak Israel. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam negara kita ini juga kita dapati tindakan-tindakan yang sama seperti apa yang dilakukan oleh Israel terhadap orang Palestin. Kalau kita tidak menyokong kerajaan, maka kita tak akan dapat bantuan. Wang yang sepatutnya diberi kepada wakil rakyat daripada semua parti, tetapi disekat oleh kerajaan ini. Melainkan kalau mereka mendakwa kononnya menyokong Perdana Menteri, barulah boleh dapat bantuan yang sepatutnya mereka dapat. Ini bermakna bahawa perbuatan rasuah dengan menggunakan wang untuk mendapat sokongan dilakukan oleh kerajaan secara terbuka dengan menggunakan wang negara. Tetapi di sebaliknya kita dapati wang yang sepatutnya disampaikan kepada negeri-negeri ini tidak diberi, ditangguh. Banyak peruntukan untuk Terengganu umpamanya hanya cukup untuk bayar gaji saja. Lain-lain keuangan yang patut diberi kepada negeri Terengganu, Kelantan, Kedah dan Perlis tidak diberi kerana kita tidak menyatakan sokongan mereka kepada Perdana Menteri yang ke-10 ini. Inilah kerajaan yang ada sekarang. Jadi kalau kita sokong kerajaan ini ataupun calon daripada mereka, bermakna kita izinkan kerajaan melakukan rasuah secara terbuka dengan menggunakan wang kerajaan supaya dapat sokongan. Saya harap kita semua lebih utamakan negara kita dan bukan duit ringgit yang boleh kita dapat. Tuan-tuan dan puan-puan, kita dapati bahawa terdapat banyak masalah yang tak dapat diatasi
oleh kerajaan ini, khususnya berkenaan dengan kewangan. Mereka tidak dapat menurunkan kos sara hidup sehingga ramai orang yang menderita, sehingga ada yang tidak pun dapat makanan kerana harga makanan telah naik dan mereka tidak ada pendapatan sama sekali. Dan sekarang ini dicadang kononnya subsidi akan diberi kepada orang tertentu saja. Siapa yang akan mendapat, percayalah, cuma yang menyokong kerajaan saja yang akan dapat, yang lain tak dapat. Ini pilih kasih dengan menggunakan wang kerajaan merupakan satu jenayah, iaitu mereka menggunakan wang kerajaan untuk sogok kepada wakil-wakil rakyat supaya mereka membuat kenyataan mereka menyokong kerajaan ataupun Perdana Menteri. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah jenis kerajaan yang kita ada sekarang ini. Sebab itu kita perlu tentukan mereka tidak dapat sokongan daripada rakyat di Kemaman. Di Kemaman kita mempunyai seorang calon yang sebenarnya layak jadi Perdana Menteri pun. Itu salah. Kita tak boleh kata apa nama Allahu Akbar pun tak boleh kata. Semua ini dilarang. Tak boleh bercakap pasal orang Melayu. Tak boleh bercakap pasal negara Islam. Tak boleh bercakap berkenaan dengan bangsa. Semua ini bermakna kita tak boleh bercakap lagi. Semuanya tak boleh. Tak boleh tegur. Bajet kerajaan tak boleh tegur. Dan macam-macam larangan lagi. Sehingga sekarang ini tak boleh sebut Netanyahu pun. Tak boleh sebut Israel pun. Tak boleh sebut Melayu pun. Jadi semua kita mesti tutup mulut. Dan kita tak boleh bertakbir. Kerana itu juga dilarang. Semuanya dilarang. Jadi kita ada parlimen. Buat apa kalau kita tak boleh cakap? Inilah kerajaan yang ada sekarang ini. Sebab itu dalam pilihan raya kecil ini, kita perlu sampaikan maklumat kepada kerajaan bahawa kita tidak bersetuju dengan pemerintahan mereka. Sebaliknya, walaupun pilihan raya ini tidak akan bertujuan untuk dirikan kerajaan baru, tapi kita perlu tentukan sikap kita itu dipahami oleh pihak pihak kerajaan. Inilah masalah yang kita hadapi sekarang ini. Sekarang ini nak urus dengan kerajaan pun susah. Tak dapat kelulusan untuk itu, untuk ini kalau dibuat tanpa sokongan kepada Perdana Menteri. Kalau sokong Perdana Menteri, semua boleh dapat. Itulah rasuah. Tuan-tuan dan puan-puan, saya harap dalam pilihan raya ini, perkara yang seperti ini tidak berlaku dan kita tentukan kemenangan bagi calon kita yang lebih daripada dahulu. Ini secara untuk menunjuk kepada kerajaan bahawa kepimpinan mereka tidak disokong oleh rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan, kita harap kita dapat menjelaskan pendirian kita berkenaan dengan masalah serangan Israel terhadap Palestin ini. Kerana ini juga memberi satu amaran kepada kerajaan supaya mereka tidak terlibat di sebelah Israel umpamanya. Perdana Menteri
sepatutnya menyebut pengganasan yang terbesar ialah apa yang dilakukan oleh kerajaan Israel. Bukan Hamas yang menjadi pengganas. Mereka cuma cuba untuk tuntut balik harta mereka, negara mereka. Kadangkala dalam usaha itu akan berlakulah keganasan. Tetapi bukan kerana Hamas mengganas. Sebenarnya sebelum ditubuh di negara Israel, Hamas tidak wujud sama sekali. Kerana tidak ada keperluan untuk Hamas merebut apa-apa di Palestin. Tetapi hari ini kita dapati Hamas, Hezbollah, mereka berjuang untuk menyelamatkan negara mereka. Kita di sini bernasib baik kerana kita masih dapat bebas ataupun kemerdekaan. Walaupun demikian, kita dapati bahawa mirip kerajaan yang ada sekarang ini bukanlah untuk berjuang untuk bangsa, untuk agama, untuk negara, tetapi berjuang untuk mendapat tempat sebagai Perdana Menteri. Tak ada satu pun yang dilakukan selama 365 hari dianya menjadi Perdana Menteri. Yang kita lihat ialah ucapan. Hari-hari ada ucapan. Buka akhbar pagi-pagi, ada kenyataan daripada Perdana Menteri. Tetapi semuanya pembohongan. Kerana tak satu apa pun yang telah dilakukan oleh kerajaan ini, pimpinan Anwar Ibrahim. Tuan-tuan dan puan-puan, kita mempunyai peluang untuk menunjuk pendirian kita. Pendirian kita ialah kita utamakan masalah yang timpa ke atas orang Melayu khususnya. Kita juga ingin tentukan negara kita dihormati, dipandang tinggi oleh seluruh dunia. Kita juga ingin menentukan bahawa agama kita tidak dicemar ataupun dihina oleh sesiapa. Inilah hasrat kita. Dan kita berjuang dalam arena politik. Walaupun saya bukanlah ahli PAS, bukan pun ahli Bersatu, tetapi saya sokong penuh perjuangan PAS dan Bersatu. Dan di sini pun ada juga pemimpin-pemimpin dari parti putra ataupun yang tak ada parti. Mereka juga sokong perjuangan PAS dan Bersatu ini. Sebab itu kita perlu tentukan kejayaan bagi perjuangan ini. Walaupun sedikit, dia mempunyai makna yang besar. Kita tahu bahawa Amerika yang menjadi penghalang terhadap sebarang tindakan untuk bantu Palestin. Mereka anggap Palestin sebagai kononnya pengganas. Tetapi yang mengganas, yang membunuh sampai 16,000 orang, termasuk seorang kanak-kanak. Kanak-kanak umur 8 tahun, budak perempuan, hilang kaki kiri kerana bom daripada orang Israel. Itulah cara Israel berjuang. Untuk keadaan di sini pun lebih kurang samalah. Tinggal lagi kaki tak hilang, tapi bantuan yang sepatutnya diberi hilang dan tidak diberi kepada orang yang tidak menyatakan sokongan mereka kepada Perdana Menteri. Tuan-tuan dan puan-puan, esok tuan-tuan dan puan-puan akan mengundi. Jangan lupa keluar mengundi.
Walaupun ada anggapan kononnya dalam pilihan raya ini calon PAS tetap menang. Tetapi jangan ingat kata tetap menang bermakna kita tak perlu keluar mengundi. Kita semua mesti keluar mengundi. Kerana ini menentukan nasib kita. Nasib kita boleh diselesaikan dengan mudah saja. Kita tak payah berperang macam Hamas berperang sampai 16,000 orang mati. Cuma kita minta ahli-ahli keluar, orang ramai keluar mengundi dalam pilihan raya ini. Janganlah kononnya minta sokongan dan duit untuk nak pergi mengundi. Mengundi adalah tanggungjawab kita. Dengan undi itu kita tentukan nasib kita di masa hadapan. Janganlah kita fikir, oh ini memang PAS akan menang, tak payah keluar. Semua orang mesti keluar untuk undi bagi parti yang terbaik, iaitu parti PAS yang bertanding di sini. Saya harap pada esok hari semua akan keluar beramai-ramai. Memang ini musim terkujuk. Mungkin hujan lebat. Tetapi tanggungjawab kita terhadap negara kita amat besar. Kalau kita tak keluar mengundi, dia samalah seolah-olah kita tak peduli tentang nasib negara kita. Apa akan jadi kepada anak cucu kita, cucu kita terpulang kepada pilihan kerajaan. Walaupun kali ini kita bukan memilih kerajaan, tetapi kita nak tunjuk kepada umum semua rakyat Malaysia bahawa rakyat Malaysia ingin memilih parti yang baik untuk jadi kerajaan. Kita tak nak lihat barang seorang pun yang tidak tentu pendirian mereka menganggotai kerajaan. Sebab itu saya berpendapat bahawa perhimpunan pada hari ini amat baik, jumlahnya cukup ramai, lebih daripada yang terdapat boleh parti Pakatan Harapan. Tetapi kehadiran dalam majlis ini saja tidak mencukupi. Yang menentukan nasib ialah mengundi. Saya harap semua daripada kita akan keluar mengundi dan undi calon parti PAS, iaitu yang amat berhormat Encik Samsuri. Inilah harapan saya dan saya harap harapan ini dapat dijadikan kenyataan dalam pilihan raya kecil ini. Tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi saya ucap terima kasih kerana memberi peluang kepada saya menyampaikan sedikit pandangan saya terhadap apa dianya pilihan raya kecil. Saya harap kita pilih orang yang terbaik mungkin kerana kita sudah tahu bagaimana Datuk Samsuri telah bangunkan Terengganu ini sehingga dia menjadi yang terbaik di antara empat buah negeri yang menghadapi masalah pertumbuhan ataupun development yang tidak begitu laris seperti di Pantai Barat. Saya bersetuju untuk jadi penasihat dalam usaha untuk membangunkan empat buah negeri ini. Dan saya harap segala yang kita akan lakukan akan dapat sokongan, persetujuan daripada semua rakyat di empat buah negeri ini. Percayalah,
kita boleh bangunkan negeri-negeri ini kerana kita akan dirikan satu pasukan pakar yang akan menolong untuk membangunkan keempat buah negeri yang yang kita gabungkan untuk dimajukan. Sebenarnya saya sudah terima banyak cadangan-cadangan untuk melabur di empat buah negeri ini, dan kita akan laksanakan cadangan-cadangan ini. Inilah usaha kita untuk mengurangkan beban yang dipikul oleh rakyat di empat buah negeri ini, supaya mereka juga akan berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan orang lain di Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa esok hari keluarlah beramai-ramai untuk undi calon kita, iaitu Encik Samsuri yang menjadi calon dan juga di waktu ini sudah jadi Menteri Besar Negeri Terengganu. InsyaAllah kita akan dapat kemenangan. Sekian, terima kasih.